Scott. Aku. Cici. Dia masuk cici. Jadi ya tu. Dia ni lah. Klan dorang kan sama. Wah, siap. Hello. Fuck you. Hello. Asal. Apa? Wait, shit, sorry. Okay, come, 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 come. Thank you, AKS. Reloading. Set boleh kan? B, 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 B. Set B, set B. A bomb has been planted. Oi, body, body. Cargo, B, cargo. Semua tembak sana. Tak anak. Aku mau PS. Kunyit halau ke tak mampus. Ni Rosmah kunyit. Mampus. Apa ni tak dengar hari? Oi. Eh. Pai kremo sia. Ada apa itu lah. Spawn satu eh. Spawn lagi satu. Mak sampai tak ada bullet siapa? Ma. Kau buat apa bodoh? Kau boleh kau ni? Aku pun sampai tak ada bullet. Eh ah, tiga bullet. Mana mana mana? Tiga bullet. Dia gabi kaku. So far, so far. Tak, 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 aku. Ah, tak, top, top, top. A bomb has been planted. Fuck, man. Tak, apa dia? Oh, kau yang main sasa OP lah. Revenge. Kau jam bila tak OP? Satu-satu apa? Tolong lah. Satu-satu tu. Hey, Airi ke? Tadi tu dah kalah dengan tu, babi. Aku lah omak. Cik. Omak lah. Kata omak. Aku dah jam pinjek. Aku tengok pinjek. Bergegar omak aku. Ada? Ada. Dah ada. Aku pergi dulu lah. Tengok Pak Azhar. Atas. No backup ni sia. Sorry, sorry, sorry. I mean the Rosmah. But he know what? I'm Sean lah, sorry lah. I'm Sean. Yalah, Sean 5-0 saya. Ya. Yeah. Semang gila ya, lah. Tuan. Sean gila. Semang gila. Top 1 eh. 6-0 eh. Please. Change the word eh. Babi dia hack ah, belakang kanan aku dia. Top, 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 top. Kanan kanan. Top satu. Tu tu. Ah, top tag tadi. Mat bos ah, mampu lah. Set. Ada lawan one top unity ya tentu. Mana? Tadi set dah. Dah set dah. I'm gonna die bitch. I'm gonna die. Kat belakang tu boleh set. Kat belakang tu boleh set kan? Top. Mana? Kat top. Top, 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 top. Top. Aku di, aku plan eh. You guys pre the window, confirm it dies eh. Pre the window. Hari. Dia pergi tu, tangga kecil. A bomb has been planted. Tak, tangga kecil. Spider ada claim aku. Spider ada claim aku. Ada. Bodoh lah. Tak ada dah. Aduh, tu mati. Di atas lah. Top, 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 top. Dia boleh limpah grenade je. Apa ni? Apa ni? Slow ah. Duduk tembak ah. Ambil point, ambil point. Aku nak rank eh. Ambil point lagi leh. Eh kau tak panah eh dengan Airi? Panah? Tak apa pun. Airi sahabat. Airi hook. Kau bisa tergi eh? Tak ada eh, cuma. Alah, boleh tengok. Kanan, kanan, kanan sini. Mati lah, mati lah. Airi lah. Top lah, top lah. Here top sah. Satu set please.
pelan lah. Tak apa, tak apa. You meet mami keluar apa ni? Dalam. Dalam A. Saya A, saya B lah. I'm reloading. Mampu saya sihat lah. Mission accomplished. Alhamdulillah. Asal aku lagging Syah. Banyak dua fail yang lagi. Aku 205 Syah. Download. Apa Syah? Stop eh. Jaga jaga aku. A bomb has been planted. Babi sidik. Babi. Double kill. Isi ya, isi ya deh. Dia pun pink kelakar. Kejap ni dia. Dia pagi lah. Siapa? Kat atas ni ya? Kelihatan.